saya dah bagi nasihat kepada dia, sentiasa merendahkan diri, stay humble, mula kerja serta-merta, perlu berkhidmat dengan sepenuh hati, dan juga perlu sentiasa merapatkan hubungan antara masyarakat, dan memang banyak agenda yang perlu dilaksanakan, dan memang dalam kempen pilihan raya kita kali ini, beliau bukan saja wakil rakyat menjadi penghubung antara kerajaan negeri dengan rakyat. Banyak inisiatif, dasar, bantuan kerajaan mesti disalurkan kepada penduduk-penduduk tempatan. Tetapi salah satu agenda lain ialah untuk membangunkan ekonomi tempatan, khususnya mempromosikan perancangan ekoturism di Kuala Kubu Baru. Itu agenda besar yang perlu dibawa oleh beliau sebagai adun di kawasan Kuala Kubu Baru. Jadi yang terakhirnya saya nak sebut ialah bahawa walaupun sebelum pilihan raya ini, ramai pengarah desa yang meramalkan bahawa walaupun PH boleh menang, walaupun kerajaan perpaduan boleh menang, mungkin dalam lingkungan majoriti tak sampai 1,000. Tetapi majoriti yang kita capai pada hari ini, memang saya rasa telah pun menjangkaui jangkaan banyak pihak. Dan mungkin ramai juga pengarah desa yang mungkin tidak menjangkakan keputusan ini. Jadi saya ucapkan terima kasih. Ini membuktikan bahawa jentera kita memang sangat-sangat berusaha untuk memberikan penerangan kepada rakyat, pengundi-pengundi, beberapa segmen pengundi yang kita target betul-betul. Dan kali ini walaupun sepanjang kempen ini kita tidak ada seperti biasa ceramah besar-besaran setiap malam, tetapi kita banyak membuat ceramah dan juga kempen secara targeted, secara bersasar. Dan ini saya rasa membuahkan hasil. Maybe komen peratusan undi yang rendah macam mana? Peratusan undi yang rendah itu memang telah dijangkakan sebab ini pilihan raya kecil. Tetapi kita berpuas hati dia melebihi 60%. Jadi keseluruhannya hampir 61%. Kalau PRN 69%, kali ini hanya turun beberapa peratus, tetapi dia masih mencecah lebih daripada 60%. Walaupun kita mengharapkan peratusan undi yang lebih tinggi, tetapi apa daya, iaitu hak masing-masing. Tetapi memang sesuatu yang bukannya kita di luar jangkaan kita. Sebab pilihan raya kecil, umum diketahui bahawa ramai pengundi tidak balik untuk mengundi semasa pilihan raya kecil. Sekali lagi memberikan mandat kepada calon kerajaan perpaduan, calon Pakatan Harapan, Saudari Pak Soktau, dan beliau mendapat satu majoriti yang cukup meyakinkan. Mendapat 14,000 undi dan dengan majoriti lebih daripada 3,800 undi. Ini merupakan satu kemenangan yang sangat meyakinkan, dan kita melihat bahawa pertamanya kita dapat mengekalkan sokongan di kawasan-kawasan yang dimenangi dulu. Kita juga mendapat pertambahan undi di kalangan masyarakat orang asli, dan juga di kalangan pengundi-pengundi awal, khususnya pengundi polis dan tentera. Semua melihat kepada peningkatan. Jadi keseluruhannya kita mendapat sokongan daripada pelbagai kaum, pelbagai masyarakat, dan memberikan satu kemenangan yang cukup manis kepada kerajaan perpaduan. Saya ingin merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada semua parti-parti dalam kerajaan perpaduan kerana kali ini telah menunjukkan satu kesepakatan dalam kempen kita yang cukup baik. Khususnya jentera-jentera daripada Pakatan Harapan, daripada Barisan Nasional, daripada GPS bersama-sama dan untuk membantu. Dan ramai juga di kalangan ahli-ahli jemaah menteri, menteri-menteri, pemimpin-pemimpin parti komponen turun membantu memberikan sokongan yang cukup padu kepada calon kita. Jadi secara keseluruhannya saya amat berpuas hati dengan kempen yang telah dijalankan. Kerana ini menunjukkan satu kekuatan baru, kekuatan kerajaan perpaduan. Dan yang pentingnya majoriti ini saya rasa dia agak memberikan keselesaan kepada kita kerana membuktikan bahawa trend sokongan daripada pengundi masih kekal di Kuala Kubu Baru kepada PH, dan kita juga mendapat sedikit pertambahan di beberapa kawasan.